asal kau dah turun ke bawah ni? Kau dah turun. Kau itu pemutar ikut nilai jam ni? Malah ikut nilai. Salah pokok jam lah, jam lah. Kau ni pada mana kau ikut ni pada? Karena aku ay jam lah, ni apa tu terlalu jaga sah. Aku jual dan begini aja. Cik, because. Amare gumala la. Ada kena macam mana? Ni ada macam tu ni kerana siapa? Busy angel. Kena. Kena ke? Kenapa dia nyeri tu? You do my signal is hello ma. Line gaya ni. Mere card dekhi meri. Ha? Mere card tu rakhi. Aaye aaye. Mere card tu bhi bani dekhi. Thanks kar dega mujhe. Ke unna. Ab ki kaam le kar raha tu? Itte kai. तुमने पैसा को गरीब क्यों करना हूँ? अरे आई तो बार हाँ आई तो बार के ना क्यों ये जाने जाने